الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا الشيخ المعلم وعلى المصحف أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا teman-teman sekalian، الحمد لله kita manfaatkan setinggi-tinggi sekalian Allah kerana diberi peluang dan ruang untuk pada pagi ini kita berjumpa lagi untuk minggu ke-8. So, dah minggu ke-8. So, compare to the other university and maybe open in different polytechnic for this semester, kita memang some how kata just one shot daripada first week sampai lah 14 so kat situ agak struggle lah. Lecturer pun struggle, you all pun struggle. So non-stop non-stop, tak ada semester break. So aku ni apa khabar semua, sihat? Apa khabar semua, sihat semua? Alhamdulillah, sir. Okay. Sihat, sir. Okay, jadi berdasarkan the current situation yang rasa semua already known about the some cases that spark in our hostel. So just cool down and maybe for tomorrow lah. Jadi untuk esok our test lah sebelum kita go through. So the first part yang saya nak touch about our test. So our test hopefully yang saya aware untuk peringkat saya hanya ada dua orang saja. Hanya ada dua orang saja yang akan buat test secara tahu dua orang saja lah, iaitu Syarul Nizam and another one seorang lagi, siapa nama saya tak ingat, panah yang di quarantine kan, wajib quarantine di cross US lah. Saya pun last week pun saya ada kena cross contact. So hopefully baik-baik sajalah untuk semua. So jadi untuk esok ni but based on our current situation lah, for tomorrow kita just push up our kita procedure make a tight compared to the others lah. So the first yang saya nak untuk esok, please clear to the first part. So mungkin around 9 tu probably dah ada lah, dah ada di sana di apa, di tempat peperiksaan, sebab kita nak buat saringan dan make sure you all already update you masih masih jatuh lah. Kalau boleh status you adalah esok lah, so esok 29 bulan. So make sure before entering the atau before you sampai ke tempat tempat test, so make sure you update you punya masa jatera, make sure you bukan bergejala ataupun cross contact. To the first part lah. Okay, so datang awal lah, datang awal yang pertama. Yang kedua, minta update status lah. So pagi esok terus update status kat masa jatera. Just report honestly lah what your condition right now. Jujur saja, tak perlu nak cakap sebab kita ada plan A, plan B lah. So apa buat based on consideration, nak tak nak kita kena test-test, tapi langkah berjaga tu kita akan take action juga. So update masa jata. Dan yang ketiga, semalam, bukan semalam lah, sebelum hari lepas tu, actually government just announce the kata the shilling price for the our success kit dah diselaraskan ke RM4.90. So RM4.90. So untuk esok, so petang ni boleh cari success kit. Saya menggalakkan lah, nak mewajibkan, nanti takut ada keluar viral bak dekat YouTube ke dekat IG kan. Takutnya, tapi dengan harga RM4.90 tu actually orang kata comfortable lah dan relevan lah for your student untuk orang kata satu, better you test dulu sebelum you datang dan mana-mana yang in case ada mungkin dia tiba result positif, tu just orang kata kita ambil take action sahaja, just maklum saja. So akan ada the next part lah. So esok pagi sebelum hadir, kalau boleh minta buat self-test kit. Ini kalau boleh kita langkah pencegahan lah, langkah pencegahan. Dan kita tak tahu, mungkin someone
yang ada dalam grup kita ni agak tight untuk off antibody ni, powerful lah orang kata. Dia positif tapi dia relax, tak ada simptom, tak ada ni. So benda tu jangan pelik lah, memang ada orang macam tu. So, benda tu kita kena kata be aware lah. So kita pada first kata kita ambil langkah pencegahan. So ada masalah tak untuk yang ketiga ni? So balik petang ni boleh cari-cari status kit, sebab harga pun tak jelaskan. So RM4.90. So hopefully benda tu tak membebankan lah. Dia pergi pekan paguh, dia boleh cari dan cubalah kalau boleh buat esok pagi sebelum datang. Ni macam kalau dulu waktu awal kita government announce about the cover, apa ni, bubble travel. Bubble travel salah satu part yang di implementkan ni, keadaan ni sebelum nak keluar antar negeri tu, bubble travel tu. Macam hari tu the first Langkawi je, Langkawi yang the first trial lah yang dia yang government buat dan benda tu diimplementkan. So saya rasa benda tu untuk kita lah, esok kita akan berjumpa di tempat yang agak besar dan melibatkan ramai orang dan dalam ruang yang tertutup. So hopefully saya rasa kena ada satu action lah. Walaupun actually sebab this week kita dah start hybrid lah. So sebenarnya plan saya nak buat orang kata face to face class hari ni. Tapi itulah lepas the current situation yang berlaku tu, so kita consider, kita orang kata tangguh dulu. So kita tengok keadaan, bila buat online ni satu kebaikan sebab record lah, recorded. Mungkin someone yang boleh, mungkin di quarantine tu boleh lihat lepas ni, mungkin ada part-part yang you boleh lihat balik lah. Tapi jangan ambil langkah mudah lah. Mudah dalam record ni saya pun sudah upload, okay, kot boleh tengok balik atau hopefully benda tu tak lah, tak berlaku. Orang kata jangan mantap for granted lah. So benda tu ia kemudahan tapi dia bukan benda yang boleh dimudahkan lah. So sebab bila live walaupun you masing-masing tak ada yang on camera, tapi actually you ada opportunity lah to give the question back. Mungkin lepas ni waktu kelas you tak faham ke, boleh tanya. Compare dengan recorded, mungkin you just lupa, lepas tu you was PM saya, benda tu agak delay lah sebab my time mungkin tak selar dengan you punya masa. Itu satu part yang you kena aware lah. Okay, so hopefully yang ketiga tadi tu, the third part yang saya consider tu, hopefully you dapat kata buat lah status kit dan boleh lapor ke saya lah, ataupun kalau boleh setiap member so kata buat lah status kit. Mungkin saya tak adalah nak monitor, wajibkan ke apa, nak buat apa ni, satu dokumen ataupun satu check up list setiap student dah ada, tapi tengoklah esok kalau boleh. Dan yang bergejala yang keempat, yang bergejala demam sesama ke apa, boleh maklum ke saya. Contoh esok pagi masih ni ke, itu saya rasa yang bergejala diwajibkan lah, sangat-sangat diwajibkan buat test sikit. Tapi yang tak bergejala digalakkan lah. Tapi itu kata kalau kita fikir masing-masing, fikir our friend, our groups, our members, our community, hopefully you all boleh lah buat satu langkah ke hadapan lah untuk buat satu test sikit walaupun tak bergejala. Tapi yang bergejala wajib. Dan untuk esok kita akan tengok prosedur lah. Kalau you masih bergejala, kemungkinan you tak akan dibenarkan masuk. Tapi bukan tak boleh ambil test, adalah kaedah yang kita dah setting. So benda tu kena maklum. So yang keempat, yang bergejala, boleh just declare saja. In case esok pagi masih bergejala. Sebab macam semalam pun ada seorang yang kata demam tapi dia dah buat negatif lah. Tapi hopefully untuk esok kita update je lah, update the current status. Sebab selalunya bila someone dah cross contact, dia tak terus positif literally. Kalau ikutkan KKM SOP hari keempat atau hari kelima dah digalakkan buat test balik untuk sama ada status masih negatif atau apa lah. So aware lah kat situ.
aku ni beringat lah, beringat. Okey, jadi pada part card eh, berkaitan test. So, hopefully you boleh follow. Dan orang kata dalam keadaan kita sekarang, kita kena harness ni ya. Just orang kata depress je, so tak ada apa issue. Ni insyaAllah, di sekitar tu ada je kaedah, jangan risau lah. Sebab tu kita kena prepare satu adun 4 dan kita doakan lah rakan lain yang mungkin infected COVID, so hopefully boleh kata recover pas recover and maybe orang kata minor symptom lah, itu yang kita doakan lah. Saya yakin masing-masing dah ada tinggahan, mungkin dah dapat vaksin. Dan anyone boleh prepare dia lah, ramai, banyak sangat rumus and cara kaedah method orang kat luar sana tu, tu boleh cuba, boleh cubalah. Macam saya, waktu saudak je lah, memang saya standby lah, tu kaedah saya lah. So, kata itu cara masing-masing tapi boleh berimpak apa yang baik lah untuk diri sendiri. Okay, boleh? Ada persoalan tak untuk test? Sorry Amirul, tak apa dengar, tiba suara belakang awak lagi kuat daripada awak cakap. Amirul cakap apa tadi? Ya Amirul, tadi kurang jelas apa awak tanya, saya tak dengar. Ya Lin, ada apa nak tanya? Sir. Yes. Ya Fik. Nak tanya, bentuk soalan untuk esok objektif dengan subjektif ke macam mana? Okay, sekejap. Itu baru nak. Actually kita dah masuk. Itu dah masuk kita punya content of test. Kita baru masuk preparation for test dulu. Technically lah. Nanti untuk tu nanti suggest, nanti sekejap lagi saya akan. Sebab tu kalau tengok dalam kita punya tajuk hari ni, kita akan review sikit lah untuk test. Jangan risau, jangan risau. So, kita akan review sikit untuk kurang-kurang you dah dapat lah. Basically untuk basic condition untuk you jawab sepatutnya tak disuruh. InsyaAllah. Kita akan cover hari ni. Dan cover hari ni masuk sikit, sikit step respond. Biji kot yang dekat ni. So test sekejap lagi kita akan bincang sekali. Lepas lah. Okay, ada lagi? Ini soalan lagi berkaitan dengan test lah. Okay, apa-apa buat ni? Bunyi tu. Okay, so 45 orang, ada lebih kurang 10 orang. So untuk hari ni, kita go through sikit our syllabus. Lepas tu kita akan, macam saya kata ni lah, kita akan review some of the part yang saya rasa maybe you are critical nak jawab. But saya rasa untuk sebelum ni, untuk electronic problem, circuit problem, saya tak terlampau fokus. Tapi tu kata bila actually when I discuss with the Cik Pak Izzah, dia punya session pun, but you all dah belajar sebenarnya. Dia punya circuit tu, KBL, KCL, cuma just dia punya apa, equation yang kita transform to the last class, itu saja yang berubah. Yang lain saya cakap totally sama, dan the additional part yang mungkin challenges for you all is kita implement Cramer rules in our solution step. Jadi itu saja kot yang membezakan, tapi tak apa. Hari ini kita cuba just review. Hopefully tak faham-faham tanya, we will discuss, dan hopefully sebab ini live, so kalau recorded you all memang tak ada peluang lah untuk ada sesi macam ni. Tapi bila live pun senyap, so nanti kita akan tengok lah, tengok balik kesesuaian.
Okey, jadi itu yang saya nak highlight lah. Jadi untuk okey, untuk lab 3 nanti saya akan maklum balik adakah kita akan buat esok petang atau macam mana. Itu satu part lah. Jadi untuk attendant, nanti ada last hour injection nanti untuk ingat saya. Saya ada beberapa orang attendant yang masih belum clear lah, yang terlepas. Yang lepas memang mana yang PM tu bukan tak nak jawab, saya sebaca ni dulu memang tak sempat nak buat apa-apa. Okay, so ada benda yang saya kena highlight lah, benda-benda lain. So nanti just ingat kali lah lepas habis kelas, kita meeting last ni, nanti you all boleh tengok balik. Okay, first kita tengok dulu kita punya syllabus dan seperti mana yang in the spot saya dah discuss, kita akan go through lah, go through some example of reduction of program. Itu the first part yang saya nak highlight. Lepas tu kita masuk telefon, baru kita masuk review. Okay, boleh nampak eh? Boleh, sir. Okay, untuk the first session ni, kita terus discuss the first example lah. Saya rasa yang last week kita tak bincang lama. Tak dapat bincang lama. So, so kita cuba tengok ni. So, saya pun dah beri our free class session pun dengan example. So, sebab example tu bagus sebab dia banyak main plus, minus. Selain kita shift to the point. Sebab selalunya soalan paling famous macam ni lah. Shift the point. Dia maksudnya shift kita. So, kita shift lah. Kita shift daripada point. Point sini ke sini. Daripada sini ke sini. Tu yang the famous part lah. Dalam contoh tu dia shift additional dot ke sini. Dan ni, sorry, ini tak ada. Ni kalau tengok, oh, dia just apa ni, ubah kita punya equation menjadi daripada normal, orang kata biasa, orang kata ada feedback, feedback, normal feedback. So dia ada H, ni ada our H kepada unity feedback. Okay, unity feedback. Apa maksud unity feedback? Ni lah. Maksud dia feedback kita, kita punya gain adalah 1. So mudahnya adalah HS equal to 1. Itu maksud unity feedback. So you, term-term tu hopefully you dah set in our, your punya mind lah. Unity feedback, step response, ramp response, pulse response. Kat sini you dah biasa lah. Sebab untuk test nanti term-term tu tak adalah baru nak tengeng-ngeng. Mana satu lah. Itu satu part yang agak melambatkan lah proses. Okay, ni the first part yang kita nak cuba bincangkan. Kita buat step by step lah. Supaya all boleh nampak secara mudah. Okay, kata kat sini the first part yang kita nampak, kita ada there are three loops. Okay, ni adalah main pansa first, ni yang second and the last third. So there are three feedback loop. Okay, there are three feedback loop. Okay, the first you yang you kena aware, kita cuba cari solusi yang paling mudah. Solusi yang paling mudah, solusi paling mudah. So yang orang kata dia punya part, sebab our target bila ada loop, our target kita nak jadi macam ni lah. Kata the first, the last yang kita nak. E minus ni adalah plus, ini kita punya R ataupun input. So ikut question, ada yang define X, ada yang define U. So benda tu you jangan confuse lah.
Okey, ini C, our output ada yang define as Y, ada yang define sebagai ikutlah Z tak pernah lagi, selalu C dengan Y tu biasa lah. Okey, so ni our G, our push. Our aim bila ada loop bila ada loop, selalunya our aim kita nak jadi macam ni. Sebab apa? Kita nak ringkas macam ni sebab at the last kita boleh terus selesaikan jadi macam ni. So ni R, ni C, so ni G, 1. Kalau ni minus, dia akan jadi plus lah. Plus G, H. So G, H. Kalau ni positif, dia akan jadi minus. Okay, maksudnya dia dah, kita dapat single block diagram. So tu, kita punya aim lah. So tu the first part yang nampak. Okay, so nak jadi macam ni. Nak jadi the single feedback loop. So kalau tengok sini, you boleh nampak lah ada berapa part. Kalau contoh point ni kita pindah ke sini, point ni pindah ke sini, so dia ada berapa keadaan yang you boleh tengok. Sama ada bila point ni pindah ke sini, ni dah jadi single loop lah. Ni dah jadi single loop. Ataupun point ni tinggal pindah ke sini pun boleh. So ada dua keadaan yang you boleh buat. So tengok, sebab yang penting loop kedua dengan loop pertama tak boleh selesaikan sebab di tengah-tengah ni ada external input yang mengganggu lah. Macam ni dia di dalam lah. So you kena selesaikan macam untuk loop 1 ni, you kena dapatkan the single block diagram dekat dia punya ni, barulah boleh boleh selesaikan macam ni. Second loop pun sama, but ada plus minus additional block, so tak pun tak boleh you kena selesaikan. So you ada banyak dua keadaan, sama ada you nak transfer ke sana atau benda ni you transfer ke sana. So ikut tu kata masing-masing ada dia punya. Ni contoh kalau saya, contoh kalau ini saya buat ni approach pertama, ini approach kedua. Okey. So kita ada beberapa step lah yang you kena buat. Saya tak buat, saya tak tambah slide ni. Okey. Okey, ni kita punya blok. So kalau saya ambil ni satu pula sama. So saya buat guna kaedah yang A. Saya label sebagai A lah. So method A. So di mana? Dia pergi pada next slide lah. Sekejap. Melangkau lah. Okay. Jauh lagi melangkau. Okay, method A. So, guna block kita tu kita nak pindahkan lah. So, nak pindahkan for the first, you kena buat semula dia punya block yang ada. So ni G1. Lepas tu kita ada additional block. Lepas tu kita ada the second additional block. Lepas tu baru kita ada G2. And the last one kita ada G3. And kita ada Y. Dia label sebagai Y. Y dengan X. Our input is X, our output is Y. Okay. Dan keadaan ni, saya shiftkan yang point ni ke sana. So keadaan A. So sepatutnya ada laluan di sini. Dia hilang. Patutnya asalnya ada laluan di sini, ada feedback. Tapi sekarang kita berubah di sini. So nampak
asalnya line ni hanya darab G2 saja. And G3 tak ada kaitan lah. Bila you kata move to the forward of the G3, so our output kat sini. Sekejap ni, ada yang berumur nak masuk. Sebab bila guna external, saya kena ke dah berjaya masuk. Tunggu. Masuk keluar, masuk keluar, masuk keluar. Okay, asalnya line ni tak ada kaitan dengan G3. Tapi bila kita move wait, so line ni tiba-tiba dah ada G3, dah ada G3. So sebelum jumpa the original block, kat sini original block kita adalah H2. Dan the original block kita adalah the first loop, ni second loop, ni first loop adalah H1. So you kena add sum untuk orang kata eliminate. Sebab ni dah G3. So sebelum asalnya tak ada G3, tapi bila you move ada G3. So you kena tambah satu gain, iaitu 1 over G3. So ni just tengok the same to happen to the loop 1. So 1 over G3. Okay. So G2 terus pergi pada ni, dia punya plus minus, kena H1 terus pergi pada plus 4 lah, minus plus. Dan nampak kita dah ada satu loop yang lebih mudah kita nak selesaikan lah. So ni plus minus. Okay, so nampak itu dah itu satu part yang you boleh nampak lah. So bila kita mudahkan, okay, saya gunakan warna yang lain. So ini you boleh darab terus. Ini pun sama, boleh darab terus. Ini pun sama, boleh darab terus. Okay, betul? Ada tak faham? Betul kan? Ini terus darab, ini terus darab, terus darab. So maksudnya apa? Dia akan jadi ni G2, G3 untuk the first block yang paling atas tu. The second block ni kata H2 over G3. And the third block H1 over G3. Okay. Okay, itu yang the first part. Okay. Memandangkan loop yang ketiga adalah paling minimum. Maksudnya ini saja yang boleh selesaikan. Sebab untuk loop kedua ni kita masih boleh selesaikan. Kita masih tak boleh selesaikan sebab ini belum lagi single dot diagram lah. Macam saya kata tadi, kita kena ada satu saja. Kita perlu hanya ada satu saja kat sini dot diagram. So tak perlu ada banyak lah. So bila ada banyak, so you all kena kita minimize kan, kena redact based on our rules lah. So kat situ bila ni darab, so dah apa yang you boleh nampak, kita dah boleh ringkaskan, simplify our block yang ni pula. So ni eh, so sama pula biru lah. So boleh you nampak eh. Okay, ni. So kalau tengok situ, mungkin saya labelkan sebagai kita punya apa ni, X1. Contoh saja X1, contoh X1. So macam ni dapatkan X1. So kalau tengok pada kita punya rules, you boleh tengok refer pada ni. Ni adalah untuk feedback lah. Benda ni lepas ni akan biasa guna eh. So hopefully memang oh, kena hafal lah. Ataupun dalam kita, ataupun dalam another presentation, dia define sebagai H. So dia akan jadi G divided by 1 plus minus G H. So ini memang dah wajib hafal sepatutnya. Benda ni saya rasa dah kita, saya dah proofkan macam mana dapat.
dalam saya tak ingat week ke berapa. So boleh you boleh tengok balik lah macam ni kita dapat persamaan tu. Okay, so lepas itu kita boleh ringkaskan. Ringkaskan. So masuk X1. Okay. So G kita adalah G2, G3. So G2, G3. G2, G3. Okay. Divide by 1. Okay, sebab ni minus. So ni plus. So darab GH. So G kita adalah G2, G3. E2, G3. Dan H kita adalah H3. Okay. Sign the first part. So block diagram. Dah dapat diagram ringkas lah. Maksudnya kita punya block diagram dah. Kita boleh lukis balik. Pada X, kita ada additional block. Lepas tu kita ada G1. Kita ada satu lagi additional block. Lepas tu kita dah dapat kita punya block diagram tadi. And Y. Okay, ni pun sama. Saya ringkaskan terus. Ni H2 over G3. Ini pun sama. H1 over G3. Tadi kita dah buat. Okay, ini terus loop back negatif. Ini pun sama. Loop back negatif. Okay, positif. So, ni lah jawapan tadi. Iaitu G2 G3. Okay. G2 G3 over plus 1 plus G2 G3 H3. Okey, kat situ saya rasa dah lebih mudah. Kat sini dah nampak sebenarnya dah ada beberapa part yang lebih nampak lah. Itu yang pertama kita selesaikan yang the first part lah, iaitu ni. Kita selesaikan ini dulu. So kita guna balik rumus tadi, iaitu G divided by 1 plus GH. So ni kita punya G, kali ni kita punya H. So kalau ikut rumus tu, so dapat yang labelkan ni X2 lah. Ni X2. So X2 dah G kita, G kita ada ni. So G2 G3 divide by 1 plus G2 G3 H3. Okay, ini G kita. Ini bau G kita. Over. Okay, saya tak naklah buat over-over. Takut you are confused. So, saya lebih suka buat macam ni. Saya terus buat darab. Tapi be aware lah. Iaitu 1 divide by ni lah. Sebab kita darab, darab, saya pisahkan lah. Saya pisahkan macam ni. G darab 1 plus GH. Itu eh. So, maksud macam tu lah. So, dia similar. Just tukar saja. Sebab nak mudahkan pinggiran. Okay. K1 divide by 1 plus KG kita. Ada G. So, kena repeat back tulis balik lah. G2 G3 divide by 1 plus G2 G3 H3. Okay, ni bau G. Bau G. Time H. So, H kita adalah H2 over G3. Alright. Tutup balik. Baru nampak sikit kan. Okay. So, ni G3, G3. So, you boleh cast out G3. So, okay. Untuk memudahkan kita punya kan. So, satu ni you kena darab 1 plus G2, G3, G3 supaya all denominator kita boleh letak atas. Saya benda ni matematik eh. Matematik. Maksudnya, ini satu ni you kena darab dengan 1 plus G2, G3, G3 supaya denominator bawah ni semua equal to 1. Maksudnya denominator ni kita boleh terus simplify kan
dengan kita divide by 1 plus G2 GT HT. So kita punya aim lah. Maksud kita punya aim untuk part ni, kita nak macam ni. Satu tu kita nak, kita tahu satu tu adalah 1 plus G2 GT ke HT ke divide by 1 plus G2 GT ke HT ke plus sama lah G2 H2 lah. Divide by sama lah macam ni. Supaya semua denominator ni kita boleh naik atas. Okay. Hopefully you dapat faham lah. Follow. So bila naik atas, ni kita punya result. G2 G3 1 plus G2 G3 H3. Okay, bila dia naik atas, saya repeat saja 1 plus G2 G3 H3. Okay, divide by 1 dah ada. So 1 kita tulis balik 1 plus G2 G3 H3 plus, jangan lupa plus ni. Ada dua, ada satu lagi sebutan iaitu G2 H2. Right. Okay, dan ni sebutan ni dengan sebutan di atas ni sama. So you boleh guess out. So our final X2 is G2 G3 over 1 plus G2 G3 H3 plus G2 H2. Okay, itu bawa X2 lah. So bila kita lukis balik, lukis balik, so dia akan jadi macam ni. Okay, kita ada G1. Okay, dan G1. So, dia lagi nak masuk kan? Dah dapat masuk ke belum? Dah pun. Sini nak betul. Okay, dah. Masih follow eh? Senyap ni semua ni. Masih. Dia senyap-senyap ni. Banyak kembang kalian. Okay, so saya buat terus. So awal jadi okay, terus lukis saja blok yang kita dah buat tadi, iaitu G2 G3 divide by benda ni menghalang. Okay, so G2 G3 plus 1 G2 G3 H3 plus G2 H2. Okay, you just tulis balik saja. One plus G2 G3 H3 plus G2 H2. Okay. Okay, terus Y. Okay, kat sini you nampak lah. Kita dah nampak sikit lebih mudah dengan ada satu, hanya ada only one satu is loop, iaitu H1G3. So ini just, okay, ini just single block, ni pun block, so just darabkan saja. Masuk dia NN, block atas ni you dapat satu single block lah. So block atas ni kita boleh darabkan saja supaya you dapat single block. Dapat single block eh. So single block kita adalah G1, G2, G3. Nak pergi hilang eh. Over 1 plus G2, G3, H3 plus G2, H2. Okay, ni our single block kita lah. Ke atas. So ini adalah kita punya X. Tadi X2, next single. X single ataupun kita punya the new G. G tu equal to plan. Plan. So plan. So kita ada ni. So you, kita guna the first the same method. Itu kita guna yang ni lah.
Sintek ni sama. Sebab tu saya kata kau boleh dah masuk dalam kepala lah, dah hafal. Dan kau boleh dah biasa buat lepas tu ni. So terus buat. Lepas tu dia X. Ni adalah kita punya X3. So X3 kita adalah G. So you kena type. Tulis G. G1. G2. G3. Over 1 plus G2. G3 H3 plus G2 H2. Okay. Macam the same method saya buat. So saya tak suka bagi. Saya buat darab. Tapi 1 over lah. 1 over 1 plus G. So G kena, you kena buat balik G2, G1, G3 divide by 1 plus G2, G3, H3 plus G2, H2. Okay, ni bawah G eh. Time H. So H kita adalah 1 H1 divide by G3. So kita boleh cancel out. Okay, tutup pun kan. So last you akan dapat kita punya final lah. Final. So final. So okay dah, saat ni saya guna. So satu ni saya tukar pada pecahan. So nak jadi satu pecahan ni sekarang kena ambil lah dia punya penyebut dia supaya saya boleh naik ke atas. So dapatlah G1, G2, G3 divide by 1 plus G2, G3 H3 plus G2, H2. Ok, ni naik atas. 1 plus G2, G3 H3 plus divide by 1, kena ambil balik. 1 plus G2, G3 H3 plus G2, H2. Ni bawah 1 kan. Tambah. Ulang balik lah. Tapi kena darab H1. So G1, G2, H1. Okay. So ni boleh cancel out sebab sama. So the last. The last. Dah masuk ke belum makan sama? Dah eh? Okay. Tak ada. Tak ada meeting. Okay. So, the last. Okay, tu jawapan kita. So, maksud dia apa? And the last. Bila soalan reduction bro diagram, the last part you jangan tinggal dalam persamaan pula, you can draw back. So X just tinggal satu saja blok, iaitu G1, G2, G3 divide by 1 plus G2, G3 H3 plus G2, H2 plus G2 H1. Okay. Betul tak? Betul kan? G2 H2, G1, G2 H1. Betul-betul. Okay. So inilah the final part. Kita punya jawapan. Okay, boleh? Ada apa soalan tak? Untuk the first part lah. Saya rasa yang keyword selalu ya, untuk soalan selalu ya, ada dua option. Sama ada you nak transfer ataupun you nak move point atau you additional block. Selalu macam tu lah. Tapi you kena lihat mana dia minimum impact kepada dengan block asal lah. Tadi saya gunakan kaedah A. Kaedah B boleh cuba. Cuba pula kaedah B. Di mana yang H3 tu yang kita minimize. Dapat? Dapat jawapan. Betul, kau boleh, patutnya dapat jawapan yang sama lah. Sebab kalau guna kaedah B lagi senang. So bila kita move kat sini, so pada H3 ni akan ada sebutan G3.
Dia akan maintain lah. Dia akan maintain. So nampak lagi. Lepas tu dia selesaikan ini dulu. Lepas tu dia selesaikan ini dulu. Lepas tu dia selesaikan apa ni, block ni dulu. Lepas tu jarak pada G3 dapatlah. Sepatutnya sama lah. Sepatutnya sama lah kita punya. Okay, boleh? Okay, itu the first question. Cuba kita tengok pada soalan pula. Soalan ni. So kat sini pun kalau lihat, untuk soalan ni, kalau point ni kita alihkan ke sini, dia jadi complicated lah. Sebab kita kalau boleh nak loop kita, kalau boleh at the end, kalau ada loop atas loop pun bersifat macam ni saja. Sorry, saya ingat pula. Itu our target kita lah. Maksudnya kita tak tahu plus minus, plus minus ni G, H, 1, H, 2. Sebab kalau boleh, bila kita dapat bentuk macam ni, so lebih mudah lah. Lebih mudah kita punya jalan, apa ni, kaedah kita nak buat. So satu part yang you akan tengok lah. Okay, kalau tengok sini, kalau sini alih ke sana, kita tak dapat selesaikan yang ni, kita pun tak dapat selesaikan. Inilah punya plus minus block. Okay, ini G2. And kita ada G3. Kita akan terus jumpa G3. Dan jumpa C lah. Our output and then U. Okay. Okay, G3. Okay, kita alih kat sini ya. Ni kita alih ke dalam. Yang titik ni. So, saya pandang ni atas. So, bila kita alihkan titik ni ke sini, so yang berubah adalah di belah sini. Sebab asalnya G3. Sini ada G3, di sini ni ada G3. Tapi bila kita alihkan di sini, line, dia line kat sini, kita perlu wujudkan G3 lah. Kita perlu wujudkan G3. So, dia akan jadi macam ni. So, saya terus ringkaskan terus. H2 akan darab terus dengan G3, terus close, dan the same point kat sini jumpa H1, dan kita akan terus jumpa lah. So kat sini dah, kalau lihat satu step saja, satu step saja kita dah dapat persamaan ataupun bentuk yang kita nak macam ni. Yang ni, ni. So lebih, bila ada macam ni dah mudah lah, dah mudah lah, dah mudah untuk you buat lah. Dan sepatutnya ni yang you all balik boleh check, balik ni boleh try, boleh try cuba step by step. But saya rasa dia mudah je. Yang penting the final answer kita adalah macam ni. So the X G1 G2 G3 divide by 1 plus G2 G3 H2 plus G1 G2 H1. Mungkin yang mungkin pula jadi terkeliru atau boleh silap dekat area pengiraan kat sini. Dan biasalah dia tengok-tengok balik ni, dia pening sikit. Kebanyakan pelajarkan miss kat situ lah, atau mungkin tak dapat jawab, ataupun stuck, ataupun you dapat jawapan tapi salah. Sebab you punya cara kaedah, you punya tukar persamaan tu salah. Sebab tu konsep matematik at math tu kena agak tough lah. Okay, itu yang kedua. Dan yang ketiga saya rasa pun lebih mudah.
Sebab kita tengok yang ketiga ni, mak konsep kita nak tukar saja. Kita ada unity feedback kat sini. Misalnya sini ada bila kita alih ke depan, so kita kena tambah pan G3 di depan. Itu sajalah. Lepas tu dah dapat, boleh selesaikan yang kecil ni. Okey. Selesaikan yang ni dulu. Lepas tu you darabkan dengan ni. Lepas tu you boleh terus selesaikan yang ini pula. Itu overall ni. Lepas tu the last, kalau selesaikan ini lah, Taura saya pada G3. Okay, boleh untuk kita punya reduction load line ni. Sebab macam contoh yang pickle session bagus juga soalan tu, sebab dia move plus minus block lah, additional block diagram. Sebab situ orang agak sim. Tapi untuk dalam test esok saya rasa tak dah sesuka, tapi insya-Allah boleh jawab. Insya-Allah boleh jawab. Yang penting faham konsep tu je lah. Saya dah tunjuk ni. Okey, boleh untuk additional block diagram. Ada apa soalan? Senyap ni. Dia senyap pahit. Tadi yang point G, poin G3 tu segerakan ke belakang ya, setelah ni ke yang ni? Yang second diagram kan, okay. Oh ni? Poin yang poin ni, titik ni yang titik H2 ni yang saya move ke sini. Saya move ke sini. Supaya, okay, supaya dia dapat. Sebab bila dia alih kat sini, so ini akan ada dua cabang lah. Satu cabang H2, satu cabang H1 yang asal. So dah ada sama macam ni, so lebih mudah lah. Okay, ni jawapan yang saya dapat. Boleh try, boleh try untuk you punya exercise. Boleh try. Sebab you all, saya baru buat satu quiz kan, betul-betul. Saya baru buat satu quiz, tapi tak apa. On the next, berapa orang sekarang? Empat puluh lapan orang. Okay, saya rasa lah untuk push factor, tolong submit benda ni, nanti saya akan buat satu quiz kod. Ni sebagai exercise. Saya anggap tu quiz ni. Quiz 2. Dia terlupa banyak kali tak buat quiz. Wah, bila banyak emergency case ni, memang jadual saya lari lah. Saya sudah 2-3 minggu emergency part. Itu yang agak tough sikit lah untuk saya nak kejar. Okay. So, ingat pun nak buat quiz. So, jadikan exercise ni, sebab saya dah beri jawapan ni, saya dah beri jawapan untuk orang ada reference untuk all buat. Cuma saya nak jalan kerja. Jalan kerja, submit dekat hotel. Dan saya wujudkan satu, kita bagi sampai sebelum test lah, bagi esok pagi. So, jadikan ni sebagai push factor ataupun exercise untuk you all buat. Boleh? Boleh. So boleh, so minta submit exercise ni dekat outer. Nanti saya wujudkan satu quiz tu untuk you all jawab. Boleh eh? Sebab jawapan dah bagi tu. Dia sekadar di awang-awang ni takut you tak jelas, tak nampak. Okey, ada yang confine ni kenapa?
Okay, itu the first part. The second part untuk our syllabus eh. Awal-awal sebab ini adalah sesi kedua. Untuk sesi hari ini saya pecah tiga sesi lah. Sesi pertama tentang saya brief tentang test tadi, technical punya part lah. So itu pun dah makan 2.5 jam, 20 minit lebih kurang tadi. So the first and the second session ataupun the second our punya target adalah kita nak masuk syllabus. So syllabus ni ada dua part lah. Yang pertama reduction of diagram tadi kita selesai. And ni kita nak masuk sikit system respond. Okay, system respond. Dan ni tak masuk test, kita tak apa. Kita saya review sikit ni supaya all tak tak terlampau ni lah. Saya you all dah buat pun benda-benda ni. Benda ni waktu dekat lab. So dan based on kefahaman yang you dapat dekat sini, saya membantu untuk you punya test. Okay, so untuk system respond eh. System respond. Okay, what are the main system? The main system time respond ke sistem. Okay, situ ada bobo. Jadi dengan balik tu recorded. Di mana di dalam signal. Okay, ini kita punya signal. Signal dan selalunya T lah. T adalah time. Dan ni adalah kita punya signal. Okay, mungkin bila kita beri signal, contoh kita beri signal 10 volt. Contoh dalam bentuk voltage 10 volt. Okay. Pada T kosong. T kosong. Okay. Kita punya plan, sistem kita. Bila immediately pump. Ni start kosong. Start kosong. Ni kosong. Sorry. Ini adalah kosong. Maksudnya parameter kosong. Kosong volt. Kosong volt kat sini ni. Pada ketika kosong, you nak pergi ke push up ke 10 volt dalam masa yang agak drastik. So sistem khususnya hardware part plan nak orang kata fulfill dia punya change tu dalam masa yang agak singkat, mustahil. Okay, mustahil. Betul lah. The best system, the best plan yang you dapat bila dia beri 10 volt you terus dapat result. Ni output pump pun sama 10 volt. Ha, itu memang the best lah. Paling gila lah. Dan benda tu adalah mustahil. Siapa dapat buat sistem tu memang kalah lah habis time. Ha, saya cakap awal eh, benda tu adalah mustahil. Yalah, itu satu part yang you kena pegang. Ha, nanti kita tengok konsep lah. Contoh, beberapa contoh kenapa dia mustahil. Okay, itu yang you boleh lihat paling mudah yang robot tu lah. Contoh robot tu asal ya, keadaan dia berdiri. Berdiri. Cantik. Tiba-tiba ada external instrument yang kita beri. Ingat, keadaan asal dia adalah tegak. Tapi bila ada external force attached to the our body robot, so robot tu akan berubah. Itu yang dia panggil berubah tu. Bila berubah, dia dah lari daripada keadaan asal. So kita kena sistem atau plan yang mereka kena make sure robot tu able to tackle this part. Supaya kita punya sistem tu tak kata berubah secara menyebabkan dia unstable ataupun kita punya sistem tu boleh crash. Bila unstable tu dia akan jadi crash. Okay, so dalam signal kita ada beberapa part yang saya dah brief dalam kita punya lab. Kita ada transfer response. Transfer response ni adalah kita punya respon paling awal lah. Output signal soon after ni, input signal cepat. Maksudnya, immediately selepas kita punya plan terima satu input, change input eh, perubahan input asal kosong, part berubah jadi 10. Itu adalah perubahan. Perubahan input. So nak tak nak sistem must capable to handle dia pun difference. So dalam keadaan certain time akan ada satu
dipanggil time just response. Just response ni biasanya dia akan ada overshoot. Overshoot. Lepas tu dia akan ada rush time. Ada nanti kita akan tengok depan ni. Ada beberapa part lah. Yang saya rasa untuk you punya lab, you dah kenal dengan satu term. Steady state error. Yang you dah buat lah waktu lab 1. Steady state error. Untuk lab 2, saya rasa konsep sama je. Cuma lab 2 kita belajar di new things, iaitu kita guna beberapa direction. Sorry. Beberapa syntax ataupun instruction, jenis instruction compared to the lab 1. Tapi konsep masih sama lah. Okay, itu yang pertama, test and response. Yang kedua adalah steady state. Steady state adalah di mana sistem tu dah start try to follow the input dan with the minimum error. Mungkin macam ni lah. Okay, dia dah pop overshoot, tiba-tiba dia dah nak start try to follow, tapi tak adalah ini. Itu dia panggil steady state response. Okey, saya dah cakap sebelum ni, dalam kita punya sistem there are three different part input yang very familiar dengan our system yang you kena biasakan lah. Iaitu yang pertama unit state ataupun dipanggil state respond. Kedua unit RAM ataupun RAM respond. The last adalah impulse atau unit impulse ataupun impulse response. Ini ada dalam chapter 2 slide nombor ni Chelsea slide D yang saya kata. So ini memang dah familiar. So you kena tak nak you kena tahulah. So there are two step. There are two step in order to evaluate the output response of the system. So pertama solve the equation. Yang kedua adalah taking inverse response form. Okay, ni contoh contoh. Sebab tu saya kata kita tengok dua contoh cukup lah. Betul kita apa ni? Kita back to the exercise. Mau kita buat lah. Kita apa ni? Overview yang last topic untuk you punya test. Okay, ni the last part lah untuk second session ni. Untuk our syllabus. Kita cuba tengok beberapa example lah. Okay, contoh find the output response. Okay, satu benda yang you kena aware, hopefully masih ingat, ini kita punya block diagram. Dan kita ada R. So ni si S. Ini S dan ini adalah MS. MS our transfer function lah. Transfer function. So ni MS. Okay. Dan ada one kita ada GS. So GS tu adalah di dalam dia single plan lah. GS adalah plan. Single plan. So single plan. MS adalah transfer function. Transfer function maksudnya dia dah reduce the all part dalam contoh yang kita dah buat tadi lah dekat reduction block diagram. Asalnya kita banyak plan, kita ada banyak parameter gain kat situ. So bila kita dah reduct, so dapatlah satu, the only one single. Macam ingat bila soalan beri MS, so kita tahu ni adalah transfer function. Bila sebut transfer function, you terus imagine our block diagram dah simplified macam ni. Dia faham. Dia bukan lagi ada macam ni ke, tiba-tiba ada plus ke, ada G ke, tiba-tiba ada feedback pula atau. Bila ada M saja, kita tahu lah dia dah single macam ni. Boleh faham? Okay. So tu saya hopefully respond. So kita terus tengok on output only. Dah tak nak dah menilai output. Itu kita nak ni je. Sebutan output saja. So kat situ you kena faham. Kita ada MS equal to S. Betul?
Ni the first part lah. Ni yang chapter 1. Find the output response, find the contoh step response. Nah, bila step tu you dah nampak, oh step response, ah step response macam ni cara dia, macam ni kan step response. Dalam lapas transform, tuan. Okay, macam ni, jangan macam ni, dia tiba je. Okay, dalam lapas transform, bila buat step response, kita tahulah kita punya RT. RT adalah input equal to 1 over pula. UT, 1 over S tu adalah dalam ni, dalam Laplace, iaitu UT, sorry, UT. So dalam, maksudnya kita convert pada Laplace, RS equal to 1 over S. Itu yang dia dapat tangkap dah. So tengoklah kadang soalan, contoh ni output respon, ini sebut output respon, dia tak beri, dia beri hujung for a step input. Dia tengok soalan, ada soalan find the output respon of the system for a step input, ada juga find the step respon of the system full stop. Tak ada pula macam ni pun boleh. Ada pula dia kata find the RAM respon. So terus okey, tanam dalam kepala, oh maksud dia dah define input secara tak langsung, indirectly. Kat situ soalan agak, you kena baca soalan betul. So ni saya just share beberapa form of the equation yang mungkin menyebabkan you all student boleh confuse. Okay, boleh? Hopefully saya fokus kat situ. So soalan pun punya peranan, dan you punya apa ni, label pun hopefully information dia dah ada single block saja. Dia tak ada dah banyak block lagi, tak ada dah. Okey. So tengok soalan ni, find the output response of the system for input. Okey, dia mention dia input kat ujung. Itu soalan ni lah. Tapi kalau soalan tanya find the step response for input of the system, you terus saya balik, oh, input kita dah step. Sebab dia dah kata step kat depan. Pun boleh. Okey. Okey, so ini yang saya kata. Saya dah define tadi, kita tahu transformation equal to CS over S dan MS S plus 5 over S plus 10. Okay, ini kita punya MS, dia equal kan, dan kita tahu dalam soalan dia cakap for a step input. So bila step input, so saya kata so benda ni tak diberi, equation ni tak beri pun dalam soalan, tapi macam mana boleh tahu? Based on statement. Okay, based on statement. So carefully dengan setiap statement dalam equation ataupun setiap, so you kena baca betul-betul. So jangan pening pula cik, macam mana lepas RS over 1 over S ni? Sebab based on statement saja. Ini dah cakap dah for step input. Ni okey lagi lah. Kalau soalan find the step response of the system, sudah. Jadi ada step satu kataan saja dekat depan kan. So kat situ you boleh nampak lah. So kita just rearrange saja. So CS, sebab kita nak output kita nak output, sebab tu CS. So CS, kalau soalan find the state response of system sama juga, dia akan tanya output lah. So CS, so MS tambah S, so kita kena darabkan lah. So bila darabkan, okey, si akan adanya dua part lah. Itu ada dua diameter, iaitu S and S plus 10. So kat situ nak tak nak, ini kita kena buat partial fraction lah. So partial fraction, so boleh partial fraction dia kita pecahkan saja. Ini mudah saya rasa. Mudah tu maksud dia kita hanya ambil S dengan S plus 10. So S plus 10, so sebab tak ada square, so dia tak adalah BS ke apa. So A dengan B. So solve using partial fraction, so dia just gunakan terus. So sama, ini adalah equation yang original equal to yang modified. So modified, you kena darab kan. Yang ni darab ke sini, yang B kena darab yang S. So dapat, so nak mudah, you boleh buatlah apa ni,
jam yang kita buat sebelum ni, iaitu A equal to bila S equal to 0 dan B equal boleh dapatkan jawapan bila S kita equal to negatif 10. So, dia akan dapatlah 1 over 2 and 1 over 2. Oh, sama pula kebetulan. So, dapatlah jawapan CS. So, kat sini. So, bila you convert kepada T domain, but 1 over S 1 over 2S. So, S ini pun sama, S. So, bila kita convert, memang ada sebutan cuti lah. Bila ada S saja dengan atau S squared atau 1 over S plus A. 1 over S plus A. Saya rasa ni, dari yang kita refer, memang ada sebutan UT. Cuma kalau S squared, dia akan ada T UT lah. Tapi untuk start respond, kalau S untuk satu lagi, sebab kat sini tak ada eksponen. Kalau eksponen 1s plus a, so kita tahulah ia akan jadi e negatif at ut times. Okay, so kat situ yang you kena aware lah. Macam ni lah. Ini negatif 10 sebab dalam chapter 1 pun ke chapter 2 chapter 2 banyak pak tak chapter 2 awal eh. Ha, boleh tengok boleh tak kat sini. Itu juga untuk example 2 dia sebut aku respon juga sama step input, so dia hanya ubah kat sini saja. So kondisi sama je, iaitu input adalah 1 over s kita dah harapkan. So, guna partial fraction, so dapatlah A 1 over 2 and B 1 over 2. And the last, kita dapat kita punya jawapan akhir. Bila soalan minta macam ni, you kena tinggalkan you punya equation dalam bentuk T domain. Boleh faham? You kena kena jawapan kena dalam bentuk T domain. Okay, tu yang you kena aware lah. Okay, ni saya kita tinggalkan dulu. So saya tak fokus kat ni sebab ni dah 20 ni. So untuk the third part yang saya nak share adalah kita punya test lah. Yang tadi ada yang tanya tadi. Berapa soalan sir. Itu satu part yang mungkin ramai tanya lah. Ramai sangat yang tanya. Macam-macam. Laptop saya ni kena slow-slow. Kena hang up. Tak gerak. Okay. Sebentar, sekejap eh. Ini dulu. Sudah ni kan? Belum lagi ni. Eh. Okay, masih. Okay, kita tengok dah dapat. Okay. You all kena tahu pasal test lah. Pasal test kita. So untuk makluman test kita sejam saja, 9.30 hingga 10.30. 9.30 hingga 10.30. Cuma nak tahu selepas 10.30 tu you dekat mana kelas? Selain saya punya lab lah. Lab tu petang. Tapi lepas tu ada kelas, ada kelas kan? Ke ada kelas pukul 11. Tak ada orang yang ada kan? Okay. Tak ada kan? Ada sir. Ada orang ke ada kelas? Ada orang. Ada kelas. Okay. So, esok lepas kalau jadual ada.
Oh, jadual dia. Ada kelas lah pukul 11. Ada saya dalam jadual. Baik, baik. Pandai buat dalam jadual. Dia punya term tu, saya faham. Okey, untuk test kita ambil masa sikit. Saya nak guna slide mana. Bila banyak sangat slide, saya ambil yang 4B kot. Yang mungkin mungkin buat yang critical yang dia orang kena tahulah. 4B, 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 4B. Okey, nampak eh 4B. Nampak semua slide? Nampak sir. Alright. So untuk test 1. Ni yang ramai tunggu. Okay, actually ada 3 soalan. Okay, ada 3 soalan. Okay, soalan 1 cover chapter 1. So chapter 1 you kena tahulah. Close loop, open loop. Lepas tu apa lagi? Tak ada. Tengoklah tu paling basic, close loop, open loop lah. Lepas tu ada term-term yang kita tahu, input, output. Lepas tu saya rasa itu ada perincian datang bilik saya dengan siapa nama dia. Dia come out dengan satu soalan yang bagus lah, sebab dalam quiz lab 1 ada soalan. Cuba tengoklah control variable dengan manipulate. Itu dalam slide chapter 1 you boleh tengok balik definition supaya you boleh bezakan input output, lepas tu control variable dengan variable to plan. Okay, to chapter 1. Chapter 2, ni lah chapter 2 ni. So chapter 2 memang for sure lah akan ada task for function. You kena dapatkan, macam tadi lah, dapatkan output based on response. Based on the given response. So kat situ you all kena tahu lah grammar rule. Ni memang okay, grammar rule. Grammar rule tak kot. Grammar rule tak ingat lah. Grammar rule, biasa grammar rule. Dan yang paling penting adalah partial fraction. Itu wajib. Okay. Dan yang ketiga, kita dah cover awal-awal tadi, iaitu reduction. Soalan. Okay, dia pun soalan ni. Okay, tu overall lah, dan tu tak banyak. So untuk test 1 actually dia menyumbang 10% 10% for the total. Walaupun kita total 30 markah, 30 markah, cek ingat 30 markah, so kita ada. So setiap satu kita divide by 30 tu, markah yang dapat divide by 30, darab 10%. So lebih kurang satu soalan mungkin 0.3 lah markah saja. Okey, saya rasa untuk soalan ketiga ni kalau salah saya rasa rugi sangat. Terserang cakap, bagi saya tak se-complicated yang example yang kita dah discuss tadi. Jadi saya nampak macam kuat simple lah, sepatutnya tak ada masalah. Cuma untuk soalan yang ni sebab fakta dan you kena fahamkan lah. Itu saya tak nak sangat. Mungkin the last session ni saya nak mungkin kat sini lah. Kita sentuh sikit berkaitan ni lah. Output based on response. Dan tadi saya dah highlight dekat the last apa ni, kita punya slide tadi yang saya dah discuss. You know, the first part you kena very very carefully about statement, for each statement along the integration tu yang you kena capture betul-betul.
sama ada jenis apa apa, sebab ini yang okey, ini untuk circuit saya consider adalah yang mana tadi. Saya ini jangan nampak. Ini saya tak tahu. Keluar tak keluar, tak ingat. Dekat slot input dekat E. Dah hujung ni. Dah hujung ni. Dah habis ni. Dah habis lah. Sekejap eh. Bila banyak sangat slide buka. Saya yang ke oh dua, empat tu, empat tu, empat tu, empat tu, empat A, empat A, sekejap eh, empat A. So empat A saya rasa yang awal-awal ramai yang tempat yang kena well lah. Chapter 2 part A. Okay, mari. Benda dalam slide ni ni paling basic kot. Sebab kita tukar transfer coefficient ni daripada T domain to S domain, S domain to D domain lah. Tu yang you kena kata ni lah, kena tahu. Contoh macam ni. Dan kat sini ah, ni saya cakap awal-awal. Tadi saya cakap bila ada S over S plus A, so for sure dia akan ada exponent. Ada exponent eh. Itu saya ingin nampak, boleh lihat lah. Macam ni lah. So ni okay, ini satu part yang ni dia buktikan di simple part lah. Ni untuk transform. Ni yang saya discuss. Hopefully masih ingat. Ni yang paling basic lah. Okay, inverse transform ni memang okay, dalam soalan diberi. Jangan risau lah. Diberi, so tak tak hafal. Cuma just saya nak make one lah. Kalau tengok sini, bila ada function, bila you nak function ada S saja, S, ada S, ada S, you punya function dalam T domain confirm akan di UT. UT, UT, UT. Itu yang you kena careful lah. Careful lah. Ini yang saya harapkan lah. Contoh, okay, ni fact inverse. Mesti sangat. Okay, ni contoh lah ni. Saya tak faham. Ada yang tunjuk. Saya cakap dengan cik, saya tak dapat 40/9. Ada yang tanya. So ini contoh awal di awal-awal apa ni topik chapter 2. So ketika itu kita tak cuba relate antara input output jenis what input apa input respon yang diberi. Kita tak ada kita tak highlight sebab yang penting dan dia all chapter 2 kita fokus untuk macam ni you nak inverse T domain ke S domain, S domain ke T domain. Yang paling penting you tengok sini lah. Nampak bila saya kata ada S je memang dia akan dapat UT. Tu yang you perlu tengok. Kalau memang nak tak nak bila sebut inverse lepas transform memang partial fraction tu wajib lah. Partial fraction tu memang wajib. So kat sini saya tak pasti lah ada yang bermasalah lagi ke tentang partial fraction. Ini soalan ni ada yang nak bincang ke? Saya rasa ni paling nak kita simple. Ada yang kata, ada yang declare. Sebab saya rasa saya punya ni saya dah tunjuk ni satu ni. Saya tunjuk saya ni members S to S equal to 1. So saya dapat lah memang betul dapat 40/9. Bila ada yang kata tak dapat tu orang alam lah. Silap kira kot. Mungkin silap kira. Yang paling penting bila ada S squared. Bila ada S squared, you memang kena wujudkan dua. Satu yang original, S squared. Satu lagi yang tak ada S squared. Yang original, you boleh terus tukar dengan ambil yang kita boleh assume S equal to inverse lah. So, kalau parameter ni plus 3, so equal to negative 3. Yang original lah. Tapi yang kita wujudkan yang baru ni, ni yang you perlu tukarkan A dah dapat, B dah dapat, C dah dapat,
So you kena masuk dalam persamaan yang kita dah buat ni. So A 59, S negatif. So sebab tu negatif 5, S plus 2. Manakala C 10 over 3. So 10 dibuat by 3 times S plus 3 squared plus D equal to the original equation lah. Sebab tu kita amat masukkan, pilih any what minimum number selain S equal to 1 lah. S equal to 1. Kalau contoh kat sini ada S plus 1, jangan buat S plus 1 sebab you kena ambil second lah. The second minimum number satu S equal to 2 lah. So masukkan, dapatlah D. Okay. Begitu je kan ini. Yang paling penting ni tengoklah dia punya equation sebab untuk slide 2A ni banyak fokus on how to inverse and use the partial fraction. Banyak partial fraction lah. Okay, mana pun partial fraction. Kebiasaan partial fraction. Ni tentang question, nampak? Ini yang saya kata memang konsep ni dah cakap awal-awal lah. Tapi takut you all tak ingat, terlupa ataupun mungkin masa tu tengah baring-baring ke, tak dengar apa saya cakap. So tolong ingat sekali ni lah. Okay, tentang question. Ni yang saya rasa kita dah cuba buktikan kat sini. Ni dia. So saya tak rasa saya tak nak ulas lagi lah. Kita dah tunjuk asal satu. Kita tunjuk satu dan memang betul last kali kita dapat lah equation kita yang ni. Okay. Okay, ni yang kita highlight pasal geometry common time domain input function, iaitu impulse, step and ramp. Exponential kadang, tapi soalan jarang lah. Tapi yang in case kalau ada yang you all akan tahu lah bila S plus A tu dia tahu lah negatif. Tapi tengok sebab bila you punya input E negatif AT, so you kena darab pula dengan 1 over S plus A times transfer function. Kita lebih banyak pula. Yalah, contoh you punya transfer function M equal to S plus 4 contoh eh. So bila nak dapatkan nilai YS, so you kena darabkan dua-dua, iaitu M kita S plus 4 dengan kita punya input kita. Contoh kalau equation ni takkan nak S plus A. So contoh A buat 5 ke 6 ke, so kat situ you still need partial fraction untuk you convert lah. Jarang lah kita keluarkan expression yang punya equation. Okay, ni untuk kita convert, sisa tak ni sangat. So ini pun ni unstable tu, ni intent the next lah. Actually bila kata unstable tu sebab ni dah masuk pada next our syllabus lah yang kita stop tadi. Okay, to next information. Boleh tengok-tengok balik lah. Sini banyak lah kita buat. Macam ni you nak convert. Macam ni G. G ni dia bagi plan lah, plan. So kalau selalunya bila dia tulis G dan dia diberi block diagram, so kita tahulah actually GSMS sebab dia dah bila dia lukis. Tapi kalau tak lukis, okay, tengok soalan lah. Okay, itu saja. Hopefully apa yang you mungkin tak faham ke, yang mungkin saya nak minta, ada apa soalan tak mungkin yang you minta saya cover. Saya rasa untuk our test for tomorrow. Sir. Yes. Yang Sir conteng-conteng ni dia recorded. Oh okay, dah. Video kan dekat WhatsApp. Okay, nanti saya nak upload. Cuma saya tak share. So siapa yang subscribe saya punya channel, dia dapat notification lah. Tak apa, nanti saya share. Maksudnya sehingga minggu ke 7 saya dah upload lah. Selesai semua. Nanti saya upload. Hari ni bukan upload, dah upload. Nanti saya share. So, kali nak upload. Nanti saya share. Jadi saya share. Lain okey kot, tak ada apa-apa kan? Ha.
Jangan risau lah. Dan paling penting kita punya SOP tu lah, sebab actually macam saya lah, saya lebih, bila kontrol ni saya lebih suka buat kelas face-to-face lah, terus terang. Bukan tak yakin dengan you on, tapi dah kata mungkin tak yakin kot dengan apa yang berlaku, sebab kontrol ni dia banyak matematik. You all kena buat waktu saya buat kat kelas. Hopefully you ambil paper, you juga write down something buat. Kat situ you akan jumpa, kalau start lah, dia betul tanya. Kalau sebelum ni kat kelas macam tu, dan saya boleh tengok ekspresi, expression you punya face expression best punya. Faham tak faham? Tapi bila kelas online, masing-masing bila off video, so saya tak tahu you all tengah buat apa. Adakah follow kelas saya ke? Muka pun tak nampak. Kat situ tu agak bahaya je lah untuk saya. Dengan you all pun tu bahaya lah. Mungkin you boleh take for granted recorded. Tapi hopefully dia recorded ni you boleh just discuss dengan kawan-kawan ni lah. Okay. Saya rasa sekejap ni saya akan share semua saya punya link video supaya boleh tengok recorded lah. Okay, okay. Ada persoalan tak? Jumpa esok ni cubalah beli kertas sikit tu, RM4.90 dah. Harga telah disarang oleh kerajaan. So, saya tak ada isu kot, jangan viral pula. Kita boleh jadi isu besar pula kan. Sebab kita cuba sini nak buat satu perspektif lah untuk you all. Sebab dah beberapa semester ni bila online. Macam saya kata dah, saya nak buat sangat face to face, tapi bila ada kes baru last week ada isu tu, so saya rasa better saya tangguh dulu lah kot. Memang tak boleh lah, tak boleh. Cuma untuk fine, untuk test esok, macam saya kata kita ada satu langkah penjagaan. Apa-apa buat dulu self-test sikit. Yang bergejala wajib buat eh. Yang bergejala wajib buat. Tapi yang tak bergejala digalakkan. Tapi kalau you buat, satu langkah yang saya sangat respect lah. Okay, saya rasa tu sahaja untuk hari ni. Okay, jumpa esok. Test pula. Lab 3 ni saya maklum. Proses esok ke macam ni. Nanti saya akan maklum balik lah. Okay, tu sahaja. Tak ada, ada soalan eh? Oh, sorry. Sir. Buka empat ke boy esok? Buka apa tu? Dewan. Test. Oh, Dewan. Lepas tu kau boleh push. InsyaAllah 8.45 tu dah ada orang lah. Sebab tu pukul 9 tu nak kena ni. Okay, boleh rancang berjalan lah. Boleh rancang berjalan. Okay, sebelum terlupa attendant. Dah berapa kali terlupa. Okay, ada lagi attendant yang belum? Saya nak buka sistem gambar pula. Ada lagi attendant yang belum? Attendant. Ada. Ada saya, ada. Oh, nama berdengung. Bergema bang, bergema. Okey, Nazwa Nazimuddin. Jangan dah hang lah pula PC saya. Jangan. Dia banyak sangat sistem dia buka. Dia betul-betul menguji. Ini pun saya tambah RAM saya ni. Lihat lagi, tak tahu lah. Sekejap eh. Okay, attendant yang belum boleh munculkan diri. Sebut nama. Munculkan diri ni lah. Saya rasa. Sekejap. Hari ni bulan 8 tu. Okay, siapa tu? Muhammad Fikri. Mana? Muhammad Fikri. Oh tu. Muhammad Razali ke Muhammad Fikri? Krishan, Muhammad Razali. Fikri. Oh, Fikri ke Fikri in Rizal? Fikri in Rizal. Alright.
Okay, Fikri. Okay dah. Yang lain? Lagi? Muhammad Farah. Saya. Farhan Zakirin eh? Ya, saya. Ben Razali. Okay, lagi. Saya, sir. Muhammad Syafiq Akimi. Syafiq Akimi. Muhammad Farudin. Ya. Okay, lagi. Muhammad Muzamil, sir. Boleh, seorang-seorang, tapi. Saya, sir. Muhammad Muzamil. Zami Muhammad Rizal. Ha, ya, sir. Lim Kian An tak ada ke? Lim Kian An. Ada, sir, ada. Okey, ada juga. Okay. Tak sempat ambil tadi. Dah buat masuk. Okey, lagi. Saya, sir. Muhammad Faiz Farhan. Tadi Najwa tadi kan? Muhammad Faiz Farhan eh. Sekejap. Najwa dah eh. Faiz Farhan. Tak ada pun. Kedah. Kedah kot. Kalau dah tak ambil kan. Ada lagi tak? Ada lagi? Muhammad saya, sir. Muhammad Fadlan Hazim. Muhammad Fadlan Azim bin Khairul Fazil. Ya, yes, saya. Alright. Lagi? Saya, sir. Saya, sir. Amir bin Agus ada? Muhammad Saifu Hafiz. Saya, sir. Muhammad Amir bin Agus. Amir bin Agus ada. Imran Ismail tak ada? Imran Ismail? Imran Ismail? Imran Ismail? Aiman Adam? Sir, Imran Ismail ada, sir. Sheriban. Saya, sir. Aiman Adam? Saya, sir. Aiman Adam. Muhammad Khairi. Ya, Ahmad Khairi. Ya, yes, saya. Okey. Muhammad Atik. Saya. Atik bin Muhammad. Aminuddin. Okey. Last-last apa ni? Ada lagi tak? Saya, sir. Wan Afif Amjad. Okey, lagi. Muhammad Saifu Hafiz, sir. Saifu Hafiz dah. Okay. Lagi. Lagi tak? Dah eh. Satu. Aku yang beza ke Felisa. Oh, dia tak ada tadi kayu. Last. Lagi tak? Ibrahim Ismail ada, sir. Ada, ada. Okay. So, doakan baik lah untuk rakan kamu yang quarantine. Saya tak ingat siapa nama dia. Roslyn ke? Tak ingat. Penting girls lah. So hopefully ada ke dalam ni? Ini quarantine lah. Apa nama dia? Roslyn ke? Betul kot. Roslyn. Roslyn memang kat Romzy. So hopefully doakan terbaik lah untuk anda. Ha tu. Apa dia cakap? Tak nampak. Ada saya. Okey, okey. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih atas punya komitmen. Pancan. Okey, kita jumpa. Pergi sweet untuk kelas. Esok untuk test. Okey. Kita tangguhkan kafatul majlis dan surat Allah. Subhanallah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, sir. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Alright. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.